Espera. 40. 40. 40. 10. 3, 40 y 1, 10. 10. Ahorita la aventando, güey. 40. 60. 40. 40. 90. 90. Avienta la botadita, güey, pero no por el... 40. 90. 60. 40. 10. 60. 40. 40. 40. 40. 40. 10. 90. 10. ¿Me están grabando? Sí. 90. 60. 90. 50. Aparte. 60. 90. 40. 10. 60. 40. 20. 60. 90. 60. 90. 20. 60. 10. 60. 80. 90. 40. 60. 80. 40. 60. 60. 40. 20. 60. 20. 30. 80. 40. 60. 80. 60. 40. 60. 20. 60. 40. 40. 40. 40. 60. 60. 60. 90. 30. 80. ¿Cuántas van? 10. 69. 60. 60. 60. 80.
10. 60. 60. 40. 10. 60. 10. 60. 20. 50. 40. 90. 50. 40. 40. 80. 60. 20. 40. 10. 60. 20. 10. ¿Los dos contra el muro? 60. No. 90. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 80, 85, 86, 92, 94, 97, 99, el último. 60.